apa yang kalau macam untuk parents yang jarang ataupun tak pernah buat ataupun dia cuba nak buat tapi dia tak tahu macam mana nak expect, how to expect and respond diorang kan. Diorang kan tak nak dengar, diorang berbual kan. Tapi mungkin boleh nasihatkan untuk yang mereka yang nak cuba buat tapi ya, yeah, what can they expect ah bagi parents? I know it's hard. Okay, as a parent, nak mainkan peranan tu, kitalah ustaz dia, kitalah ustazah dia, kita tukar masak dia, reba dia semua. I know it's hard. Okay, to me, okay, frankly speaking, duha tu, it's really hard kalau it's just involving my children. So what we did masa duha, kita panggil lah geng-geng yang dia punya BFF. Kan dia suka jumpa macam kita juga kan, suka jumpa kawan kan. So lepas balik sekolah tu kita okay come to my house, okay. So it's like a playtime learning, dia tak, bukanlah kita act, duduk sini baca satu ni ayat, tak. Okay, so dia main-main dia okay. Lepas tu kita katalah nak tak kita sit down, kita ceritalah macam orang tua kan, kita tahu macam majlis ilmu, ada malaikat. So we read the hadis, kita kata hilah malaikat pun nak join kita. Okay, they say to each other, hilah ku zikri, there's a majlis ilmu. Okay, so kita not surrounded by malaikat, so we fascinate them. Okay, dengan benda-benda stories which is the authentic story from Quran. Lepas tu kita ceritalah kalau kita baca ni satu huruf Allah bagi 10 pahala. So kita ulang dengan friends ni. The more children around you, dan kita orang Islam, that's the word from my head teacher lah. Dia kata, no, it's okay. You invite all the Malaysians semua. The more the merrier. So I was like, kalau kita orang Melayu ni macam, serabut. Betul tak? Saya memang pegang lah dekat kata-kata guru besar saya dekat UK dulu. Dia kata the more the merrier. Lepas tu saya fikir pula, kita satu budak tu 10 malaikat jaga kan. So, kalau lagi ramai budak, insyaAllah kita yang tua yang banyak dosa, budak tak dosa kan, lagi dapat dinaungi para malaikat. So it's like a fun learning yang dia tak formal kan. So kalau kita pergi nak pergi playground dengan kawan-kawan kan, seronok kan. Okay, jujur sampai tu dalam kereta kita main quiz, kita ulang-ulang secara tak sengaja.